makanlah duduk tepi. Duduk tepi macam mana? Macam kan, I shooting macam ni. Satu kamera dekat atas, kamera ni I letak tripod kat belah tepi. Oh, pandai yang kau. Betul ke? Kita guna je. Boleh pakai apa ke? Apa yang ada. Ya, betul ke? Ya, boleh. By this way, kan?